Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, kita dapat berjumpa lagi pada hari ini. InsyaAllah pada hari ini kita akan teruskan pelajaran kita dalam bab vokal berganding dengan hamzah pada unit yang terakhir dalam buku teks tahun 2 ulang kaji kita, unit yang ketiga, iaitu tajuk dia vokal berganding UI, vokal berganding UI. Okey, mari kita sama-sama tengok buku teks dahulu. InsyaAllah lepas ni kita akan buat latihan sedikit bersama-sama dengan Ustaz. Okey. Vokal berganding UI. Okey. Untuk sebelum ni kita dah belajar berkenaan dengan vokal berganding dengan hamzah. Vokal berganding dengan hamzah ada tiga unit. Unit yang pertama iaitu alif atau AI. AI. Okey. Unit yang kedua IU. Okey, unit yang kedua IU. Vokal berganding IU. Okey, unit yang ketiga pada hari ini kita nak belajar vokal berganding UI. Okey, vokal berganding dengan hamzah UI. Okey, kat sini kita boleh tengok contoh yang diberikan. Okey, perkataan main. Perkataan main. Ini adalah vokal berganding. Vokal berganding AI. Vokal berganding AI. A ditukar menjadi huruf alif. I ditukar menjadi huruf ya. Dan kita tambah hamzah di tengah-tengah antara alif dengan ya. Ini adalah vokal berganding dengan hamzah AI. Okey. Yang kedua, perkataan tiup. Perkataan tiup. Okey, perkataan tiup vokal berganding sahaja. Vokal berganding sahaja. Okey, vokal berganding apa? Vokal berganding U I U. Vokal berganding I U. Vokal berganding I U. I ditukar menjadi huruf ya. U ditukar menjadi huruf waw. Okey. Ini vokal berganding sahaja tanpa hamzah. Okey. Yang ketiga, contoh yang ketiga pelajaran kita pada hari ini, vokal berganding UI. Vokal berganding UI. Okey, U ditukar menjadi huruf waw. I ditukar menjadi huruf ya dan diletakkan hamzah di tengah-tengah antara waw dengan ya. Okey, kita tengok muka surat yang seterusnya ni. Perkataan yang berwarna hijau adalah perkataan yang berkaitan dengan tajuk kita pada hari ini, vokal berganding UI. Vokal berganding UI. Okey, mari baca sama-sama dengan Ustaz. Mari bermain-main. Tiup buih sabun. Belajar rajin-rajin. Berjaya dalam hidup. Main-main buih. Gelak sama-sama. Jadi anak soleh, ibu bapa suka. Okey, ni adalah contoh, dia bagi contoh perkataan vokal berganding UI dalam petikan, dalam petikan nyanyian. Okey, siapa yang pandai nyanyi boleh nyanyi. Okey, kita tengok perkataan yang diberi contoh. Kita tengok contoh yang diberikan ni, kita nak
jawikan sama-sama. Okey, kita nak jawikan sama-sama. Contoh perkataan yang diberikan dalam buku teks kita ni. Okey, kita nak jawikan sama-sama. Okey, boleh tengok Ustaz jawikan. Okey, boleh tengok whiteboard di tepi Ustaz ni. Ustaz nak jawikan perkataan. Duit. Okey, Ustaz nak jawikan perkataan duit. Okey, duit. Okey, duit. Kita nak jawikan. Okey. D kita tukar kepada huruf dal. U kita tukar kepada huruf waw. I kita tukar kepada huruf ya. I kita tukar kepada huruf ta. Okey. Yang kita belajar hari ini, vokal berganding dengan hamzah. Okey. Mestilah ada hamzah kat tengah-tengah. Pilih antara mana huruf vokal. Okey, huruf vokal yang kita belajar hari ini huruf vokal UI. Huruf vokal UI. Okey, kita tengok mana vokal UI. Okey, vokal UI berada di tengah-tengah perkataan duit. Berada di tengah-tengah perkataan duit. Okey, ni adalah vokal berganding UI. Okey, kita dah buat padanan huruf dia, kita dah buat padanan. Jadi kita nak sambung. Okey, kita cuba untuk sambung. Okey, dan kita bermula dengan dan. Dah boleh sambung tak dengan waw? Tak boleh. Okey. Waw boleh sambung tak dengan ya? Tak boleh. Ya boleh sambung tak dengan ta? Okey, boleh. Ya, ta. Okey. Kat mana kita nak tambah huruf hamzah? Huruf hamzah kita perlu tambah di tengah-tengah antara ya dengan waw. Jadilah perkataan duit. Sekiranya tiada huruf hamzah, kita tak boleh baca duit. Kita baca dengan duyat. Sebab kita tak ada hamzah yang membunyikan baris bawah tu. Duit. Okey. Seterusnya kita tengok lagi contoh perkataan kuih. Okey. Kita tengok contoh perkataan kuih. Okey, perkataan kuih. Okey. Mula-mula kita nak buat apa? Kita nak buat padanan. Padanan huruf. Okey. K kita tukar jadi huruf kaf. Sebab dia di awal perkataan. Kaf. Okey, U macam biasa kita tukar kepada huruf waw. Okey, I kita tukar kepada huruf ya. Hash kita tukar kepada huruf ha. Okey, pada huruf ha. Okey. Seterusnya tadi kita nak sambung bagi kita nampak mana nak letak hamzah. Sebab pelajaran yang kita belajar ni vokal berganding dengan hamzah, mestilah ada hamzah. Okey. Tengok. Okey, mula-mula nak letak huruf kaf. Kaf boleh sambung dengan waw, sambung terus. Okey. Waw boleh sambung tak dengan ya? Tak boleh. Ya boleh sambung tak dengan ha? Boleh. Okey. Jadilah perkataan kuih. Okey, tapi sebelum tu nak baca dengan kuih kita mestilah letak hamzah. Kita letak hamzah di tengah-tengah antara waw dengan
ya barulah kita boleh baca dengan kuih. Ha, sekiranya tak letak, kita tak boleh baca dengan kuih. Ha, mungkin bunyi dia lain. Okey, kita tengok contoh yang seterusnya. Okey, contoh yang seterusnya. Ustaz nak bagi contoh kuis. Ha, kuis. Okey, kuis. Okey. K kita tukar kepada huruf kaf. U kita tukar kepada huruf waw. I tukar kepada huruf ya. Z tukar kepada huruf zai. Okey, kuis. Seterusnya kita nak sambung. Kita nak sambung. Okey, mula dengan huruf kaf. Okey, kaf. Wow, boleh sambung. Ya, boleh sambung dengan zai. Okey, kuis. Okey, kita belajar perkataan vokal berganding dengan hamzah. Ada vokal berganding dalam perkataan tersebut, kita mestilah tambah hamzah. Untuk pelajaran ni kita perlu untuk tambah hamzah sebab kita perlu bunyi dia. Kalau tak, dia tiada bunyi perkataan sebenar. Okey, kita letak hamzah antara waw dengan ya. Okey, letak hamzah barulah kita boleh bunyikan perkataannya kuis. Kalau tak, mungkin bunyi dia lain. Okey, tengok contoh yang contoh yang terakhir. Okey, contoh yang terakhir kita nak buat perkataan Suez. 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 Okey. S kita tukar jadi sin. U kita tukar jadi wow. I tukar jadi ya. S tukar jadi sin juga. Okey. Tengok. Kita dah ada vokal berganding di tengah-tengah ni, iaitu vokal berganding UI. Okey. Kita nak sambung perkataan ini. Okey. Mula-mula letak huruf sin. Sin boleh sambung dengan waw. Tengok sin sambung dengan waw. Okey. Waw boleh sambung tak dengan ya? Tak boleh. Ya, boleh sambung tak dengan sin? Boleh. Jatuhkan lubang sin yang terakhir ni, jatuhkan. Okey. Dah boleh ke? Dah siap ke? Okey, belum. Sebab kita tak letak hamzah antara waw dengan ya. Letak hamzah di atas sebelum ya. Antara waw dengan ya, letak hamzah barulah kita boleh baca dengan ejaan Suez. Kalau tak, mungkin bunyi dia lain. Okey. Saya rasa kita tengok balik untuk kita tahu macam mana. Kita tengok balik buku teks untuk kita tahu macam mana kita nak bezakan antara ada hamzah dengan tiada hamzah. Okey, tengok balik buku teks. Okey, tengok. Bezakan bunyi jika tidak ada hamzah pembeza. Bezakan bunyi bacaan jika tidak ada hamzah pembeza. Tengok. Macam mana kalau tak ada hamzah pembeza bunyi bacaan dia? Okey, perkataan dia bagi cuik, juih, puing. Ini perkataan yang diberikan. Okey, ni dia eja mengikut padanan. Dia eja mengikut padanan. Padanan kita tukarlah satu-satu huruf. Si jadi ca, u jadi waw. Okey. Yang ketiga ni, warna kuning yang kotak yang ketiga ni, dieja dengan hamzah pembeza. Hamzah wujud untuk jadi pembeza. Beza bunyi dia. Okey. Tengok yang pertama, perkataan cuik. Perkataan cuik. Tengok.
Sekiranya tiada hamzah pembeza, bunyi dia kemungkinan kita baca cuyat. Kemungkinan kita baca cuyat. Kalau ada hamzah pembeza, kita bolehlah baca dengan cuit. Boleh baca dengan cuit sebab hamzah ni dapat kita bariskan jadi baris bawah dan ada ya. Mungkin kita akan baca cuit. Kita akan baca cuit. Okey, tengok yang kedua, perkataan juih. Perkataan juih. Okey, tengok. Sekiranya tiada hamzah pembeza, kita ikut padanan sahaja, jadilah kemungkinan kita baca dengan juyah. Juyah ke? Nama orang pula jadi. Sekiranya ada hamzah pembeza, dieja dengan hamzah pembeza, terbaca dengan cuih, juih, bukan cu, juih. Kita baca dengan ejaan Melayu sebenar ni. Kita baca Melayu macam tu, macam tu jugalah kita nak baca perkataan Jawi. Jangan bunyi jadi lain. Apabila tiada hamzah pembeza, kemungkinan bunyi yang kita baca tu akan jadi lain. Okey, tengok yang terakhir kita, perkataan puing. Perkataan puing. Perkataan puing. Dieja mengikut padanan tanpa hamzah, tak ada hamzah. Kemungkinan yang kita baca ialah puyang. Salah, tak bunyi macam ejaan Melayu ni. Okey, apabila dieja dengan hamzah pembeza, kita akan baca dengan sebutan sebenar ejaan Melayu ni, puing. Okey. Macam itulah pelajaran kita pada hari ini, sama je dengan pelajaran pada minggu lepas. Cuma minggu lepas huruf sahaja. Huruf AI, AU, UI pada hari ini. Okey. Tengok bawah ni sikit sebelum kita akhiri kelas kita pada hari ini. Tahukah anda vokal berganding AI, AU, UI tidak dieja mengikut padanan huruf? Ni, vokal berganding AI, AU, UI tidak dieja mengikut padanan huruf. Okey. Mungkin kita letak padanan huruf tapi bukan bukan macam ni. Kalau eja mengikut padanan huruf betul-betul tak ada hamzah, jadi salah. Kita eja mengikut padanan huruf tetapi letak hamzah di tengah-tengah. Tapi kena ingatlah perkataan AI, AU, UI. AI, AU, UI. Okey. Nanti kita akan buat ulang kaji sedikit pada esok hari. InsyaAllah tu saja untuk pelajaran kita pada hari ini. Nanti Ustaz akan berikan latihan dalam Google Classroom. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.